Andrea, utai lagi dulu kume. Delau lima dia, sama beri kata. Ada justru tenten kuat buku mah. Tipinya tak gun kau berpasok ya? Tipinya? Kor buku tenyang dah. Nuari nuari nate. Video jodoh kata nyamuk. Dek sap ka dia gudu. Ui. Gudu le nyam ka dia. Chalani gudu. Chalani gudu. Chitmin goch kana. Kur hararan me jana. Chutiya goch kana. Chutiya goch banwar goch. Chitmin le sabe kana gudu. Goch sap kana. Edi lebe kana am. Tuju kana. Mesia lagi. Mat, lengkap. Am lebet kara. Apa? Iti nyoge am je. Eh, iti nyoge tu sah. Kukru kan? Oh. Camdol tukru kan? Masa kami ya jili ya. Dalam jili nyoge ni, nampak ini. Iti dikenal kita. Mat. Apa? Maya mat ya. Apa? Kau yang. Mat, gutu me. Maya gutu me. Eh, ini sahre. Ini sahre. Kor bai cai larau kan, tar mane jos kana jini. Kuri kote copra goch tu tiyo goch. Henda ya, tu jaren tai nuya ho. Ada kan? Lebet iya le mane. Lebet nyokma tuan, rakanya arak mute. Uya, cuk kana uya. Eh, sabe. Ya, sabe, sabe. Ni. Sabe me. Tosat motok. Adi sakat. Ai gudule sap ka dia. Lagi. Nyam ka dia le. Chitmin goch. Chit. Ai dekho. Chitmin goch gudule. Ai dekho nyam ka dia le. Kamdol arak gi nyel kana. Nyam ka dia le.
Huru jom kana. Bar botol peluru itu udah wah. Lagi tinggal kok. Camdol sak kana. Orang kata nggak dari situ kana. Kali camdol tuh ini kan? Eka, alam giri Eka di jalan giri utang gue. Saya untuk sena. Anak-anak tu cek lah. Oh yang dia tak tengok dia. Bukan antunya kaget tu. Kita tidur iya. Kulit wayung itu. Mohon betul, ha? Ayo duduk sana. Nah, mana ini? Mustahil ya. Tak ada. Oh, injok kadi injok tu yang ini. Itu, army telah sah kadi ya? Wahyah, campur matu juga entah. Rak kita. Rak kita. Gudu got kana. Gudu hapon rak kana. Mu sama me. Nah sama me. Mu tu pakai kata kata ya. Arah mana kuah? Kuar te buku iung ka. Mu cuti ya kana saya cuti ni kena. Cuti ni kena. Untuk agak lek lek kena.